para inglés. Ese es a ti, tú. Tulis, oh, ani. Babay lang. Ese es a ti, tú. Es esa. Macam mana esa tu? Ia jam kau macam tu, em macam ni, ada apa macam ni? Macam mana cikgu ajar guna buku yang lain ni? Ni, em macam ni, tengok ni. Macam lain merah tu. Ni. Mana dia ikut pula? A huruf kecil. Cepat. Ni. S is a D U 2. Kau cantik tu. Tulis. Tulis. S is a D U 2. Okey, dua. Dua tulis kat bawah dia, bawah. Dan dia du. Dua. Du A. D D U A. Biar dia je. Tiga. Eja T, eja G. Eja T, eja G. T, I, T. G, E, G. Empat. E, M. P, A, T, Pat. P A T. Macam mana je M. Kan tadi Umi ajar empat. Empat. E M P A T. Oh, dah aja lah. Sambil tu mulut Adam tu. M E M M Pat P A T Pat. Macam tu. Mana tu? Mana? Pat, pat, pat. E, M, P, A. Bukan, bukan, bukan air. Adam sekejap tulisan kecil, sekejap tulisan besar. Janganlah, nanti habislah dia punya tu. Mesti berani tu dia punya tu.